Kalau kita lihat Indonesia, uh, mampuan berbahasa mereka itu Walaupun mereka orang Cina kan, orang India pun Tapi boleh bercakap dengan bahasa Indonesia dengan baik sekali dan fasis Hai guys, jumpa lagi Kali ini kita akan membahas nasib bahasa Melayu di Singapura yang terancam punah Kondisi bahasa Melayu di Singapura memang memprihatinkan Kerana orang Melayu cenderung menggunakan bahasa Inggris. Anak-anak Melayu juga kesulitan menggunakan bahasa Melayu dalam situasi formal. Mereka hanya bisa menggunakan bahasa Melayu kasar atau bahasa percakapan sehari-hari. Ada video menarik mengenai hal ini. Yuk kita simak ya. Baik. Right. Um, kalau kita lihat dalam konteks masyarakat Melayu, ya, masyarakat Melayu misalnya peningkatannya uh, yang berbual dalam bahasa Inggris juga meningkat. Ya, dan yang bercakap Melayu saja menurun ya, dan yang bersifat dua bahasa meningkat. Right? Jadi ini satu trend, trend yang semakin menjadi uh, reality. Ya. Pada semua usia. Kalau dulu kita mengatakan yang budak-budak kecil akan cakap bahasa Inggeris eh, atau budak-budak remaja eh, banyak menggunakan bahasa Inggeris, sekarang realitinya tidak. Eh. Hampir keseluruhan dari, daripada usia lima tahun hinggalah 55 akan menggunakan bahasa Inggeris. jadi ini ini satu situasi yang kita nak fikirkan baik-baik kerana tinjauan seperti ini memberikan gambaran yang agak jelas ya eh, tentang keadaan uh, masyarakat misalnya, right? Jadi setiap tahun lebih kurang 1300 96 pasangan adalah yang kawin campur. Okey, maknanya di luar bangsanya. Okey. Jadi apa akan berlaku apabila berlaku sedemikian? Apakah bahasa yang akan digunakan di rumah? Adakah masih menggunakan bahasa Melayu? Atau bahasa pasangan yang bukan Melayu? Atau standard bahasa Inggeris? Uh, maknanya akan ada anak-anak daripada keluarga tersebut yang mungkin tidak lagi menggunakan bahasa Melayu atau bahasa Inggeris mata. Jadi bahasa Inggeris sebagai bahasa pertama dalam keluarga tu akan berkembang dan terus meningkat. Jadi ini satu persoalan juga. Ya. Uh, jadi bila kita kaji bahasa ini, kita juga kaji tentang orang kahwin. Saya tak langsung. <laughs> kahwin campur kekal pada 22% setakat ini stabil. Okay. Atau mungkin akan meningkat. Mungkin. Ya. Kerana lebih banyak orang asing yang akan masuk ke kota Singa. Ya. Uh, Datuk Nenek menggunakan bahasa Inggeris, kalau kita tengok statistik tadi, dia meningkat 200%. Di segi pendidikan juga, kita lihat kenaikan orang yang menggunakan bahasa Inggeris daripada pendidikan yang yang rendah misalnya juga meningkat 200%. Okay. Saya sengaja tunjukkan ini untuk menunjukkan tentang trend yang sedemikian. Okay, jadi ini adalah apa yang didapati dari segi statistik. Jika bahasa dan budaya semakin dipinggirkan, apa yang melambangkan identiti Melayu kini? Tak adalah. <laughs> Itu sebab kita menghadapi maut. Tanpa budaya kita, tanpa inisiatif kita yeah. menghadapi maut, yeah. maknanya kita akan mati. Itu saja. Kita tidak akan wujud, tak akan ada apa-apa lagi. Yeah. Kita akan asimilasi kepada mungkin budaya yang lebih, lebih besar, lebih kuat. Ya. Yeah. Yeah. Karena yang menarik juga di sekolah misalnya, pelajar-pelajar ini mereka mengambil bahasa Melayu, tetapi mereka menggunakan bahasa Inggeris. Mereka payah nak gunakan bahasa Melayu misalnya. Ada kumpulan ni. Saya kebetulan terjumpa. Kerana saya saya uh, sedang melihat sebuah kelas ni. Lalu saya tanya setiap pelajar itu, ya. Ah uh, ini menarik eh kerana di sekolah itu ada beberapa bangsa, ya. Yeah. Malaysia, Indonesia, Singapura dalam sebuah kelas bahasa Melayu. Right? Jadi saya tanya, kemudian dah habis semua saya tanya mereka uh, di rumah cakap bahasa apa? Lalu yang Indonesia akan mengatakan mereka berbahasa Indonesia. Ya, yeah. yang Malaysia akan mengatakan mereka cakap Melayu, yang Singapura uh, okey, dengan nenek cakap Melayu. Right? Dengan mak bapak cakap Inggeris. Dengan adik-beradik cakap Inggeris. Dan Okay. Rata-rata semuanya dalam 20 tu tak silap saya ada menggunakan bahasa Melayu. Atau bahasa Indonesia lah. Eh? Bagi bagi pelajar Indonesia. Jadi persoalannya sekarang, kenapa dalam kelas macam susah nak cakap Melayu? Ha, jadi itu soalannya. Kenapa susah agaknya? Jadi timbul tadi, Ada eh, adakah telah dicuci atau apa? Atau tanggapan mereka sendiri. Satu lagi aspek ialah mereka lebih mahir bahasa Inggeris daripada bahasa Melayu. Tapi orang Indonesia tidak. Yang kita tahu orang Indonesia, bahasa Indonesia mereka juga baik. Begitulah guys, masalah yang terjadi di Singapura itu juga muncul di Malaysia. Profesor di Malaysia juga pernah mengungkapkan bahwa anak-anak Melayu Malaysia kesulitan menggunakan bahasa Melayu baku. Padahal bahasa Melayu merupakan bahasa ibunda mereka, bahasa yang digunakan di rumah. Nah di Indonesia yang terjadi sebaliknya. Bahasa Indonesia sebenarnya banyak digunakan sebagai bahasa kedua setelah bahasa ibu atau bahasa daerah. Ya yeah, takut salah cakap, malu nak cakap. Ha, sebenarnya bukan mereka tak boleh cakap. Ha, jadi saya pernah buat satu eksperimen tu, yang mana saya panggil budak tu, kemudian saya beritahu dia, okey, cakap dengan saya bahasa pasar, bahasa biasa, bahasa Makroku pun cakap ya. Jangan gunakan bahasa baku tak nak Dia boleh cakap kan? Jadi bermakna dia takut nak gunakan bahasa standard Kerana dia takut salah cakap ya. Tapi dia sebenarnya boleh bercakap boleh. Jadi mungkin ini satu lagi aspek Pedagogi lah yang kita gunakan Untuk menggalakkan budak itu Supaya bertutur dalam bahasa Ibonda e misalnya ya, ha. Dr. <laughs> Saya kalau dalam kelas Kelas saya saya mengajar sastra uh, Di NUS itu Tiga dalam pengantar bahasa Melayu sastra klasik, sastra modern, dan sastra Indonesia. Kalau dalam kelas satu bicara, kerana formal ya, anak didik saya itu diam, tengok saja. Uh, tak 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 berketik langsung. Tapi kalau dia ajak ke kantin, ya minum, makan, itu perbualannya rancak sekali. Saya rasa dia dua persona yang lain. Yang dalam kelas tadi diam. Yang di kantin, wah, wow tapi bahasanya apa bahasa itu bahasa apa ya bahasa gaulan ya bahasa gaulan ya jadi saya fikirkan bagaimana tapi kalau biar saya fikir pula takkan pula saya masuk dalam kelas nak ngajar bahasa gaulan ya dan saya tidak mampu melakukan <laughs> bahasa gaulan ya jadi saya rasa mungkin tadi persoalan pedagogi ya apa dialektia ya adalah dalam linguistik perbezaan antara penuturan dengan apa yang dalam tulisan ya kerana kalau inggris dia tulisannya tidak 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 ada sama apa yang ditulis apa yang dibicara saya rasa ini adalah sisi dalam apa ni tetapi tidak ya pada bahasa indonesia ya sama yang di, di dibicara dalam kelas sama juga ya di luar kelas betul sekali itu itu hmm. satu persoalan yang sangat penting kerana di indonesia sistem pendidikan mereka ini menarik mereka mengajar bahasa indonesia bahasa daerah dan juga bahasa asing hmm. Bahasa asing kalau dulu Belanda lah sekarang dah jadi bahasa Inggris. Jadi mereka ada tiga komponen dan ketiga-tiga ini diterapkan sama penting, tidak dibezakan. Dan, dan satu lagi kalau kita lihat Indonesia, ini uh, setiap mereka kuat, ya yeah, kuat sekali. Mereka, mereka keseluruhan bukan hanya bahasa itu tapi Aspek-aspek warisan yang lain dan sebagainya dikukuhkan di dalam uh, apa itu, suasana pembelajaran pendidikan itu sendiri. Dan yang menarik juga kalau kita lihat kajian di Indonesia misalnya, kita dapati orang Indonesia mereka lebih gemar kepada bahasa daerah mereka daripada bahasa Indonesia pun. Nah, itu satu lagi yang menarik. Jadi situ letaknya di mana uh, kemampuan berbahasa mereka itu, walaupun mereka orang Cina kan, orang India pun, tapi boleh bercakap dengan bahasa Indonesia dengan baik sekali dan fasih sekali kerana aspek etnisiti itu dikukuhkan dan ditekankan sejak kecil lagi di Indonesia misalnya. Mungkin juga ya kerana dia dianggap sebagai bahasa ke kedua maknanya dia ajar di sekolah bahasa nasional tapi dia kan bukan bahasa ibunda kan jadi dia ajar secara formal dengan intensiti yang dengan kita ni kan kat rumah dah cakap Melayu atuk dah cakap Melayu dengan andaian, ah, tak apalah masuk dalam kelas, cikgu aku pun sama apa. ya nah, Jadi, ambil sambal lewa, akhirnya tak menjadi. Di rumah pun tak jadi, di sekolah pun tak jadi. Itulah guys, masalah bahasa Melayu. Faktor lain yang tidak dibahas dalam video tadi adalah bahasa Melayu gagal kerana tidak digunakan sebagai bahasa pengantar pendidikan di Singapura. Adapun, bahasa Indonesia jelas digunakan sebagai bahasa pengantar sejak dari taman kanak-kanak hingga perguruan tinggi. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi.